Assalamualaikum rakan-rakan trader -rakan sekalian This is Apik Trader InsyaAllah untuk video kali ini Aku nak share kat korang semua Macam mana kita nak execute menggunakan 5 minute op So pada bulan lepas Aku ada share kat korang Macam mana aku menggunakan teknik 15 minute op kan Ok uh, Dan aku rasa aku pernah cakap Dalam video-video aku Okay, video-video dalam video-video recap aku yang dalam uh, teknik op ni dia ada bermacam-macam mazhab. Mazhab tu maksudnya time frame lah. Kita boleh menggunakan 50 minit, kita boleh menggunakan 5 minit dan kita boleh menggunakan 1 minit. Okay, so aku actually uh, personally aku punya view uh, sebelum ini aku beranggapan uh, 15 minit op ni lebih sesuai lah dekat FCPO. Sebab apa? ah uh, 5 minute op ni kalau dekat uh, future dekat uh, macam crude oil and then trader-trader uh, yang trade uh, spy trade nq eh, nasdaq nasdaq punya index 5 <coughs> minute op maybe lagi cantik untuk diorang sebab apa sebab dekat sana volatility lagi tinggi tapi aku rasa view aku tu dah tak terpakai sebab apa bila mana aku buat back test sekali lagi kan maksudnya aku cuba gunakan um menggunakan 5 minute op tapi uh, sebab previously aku pun guna 5 minute op tetapi idea aku a bit different aku menggunakan uh, teknik break and retest tapi kali ni aku guna 5 minute op tapi instead of guna break and retest aku guna breakout kat sini okey so okey sebelum aku go lebih further kalau korang masih ingat Dan korang pernah tengok Aku punya 50 minit Aku punya video Untuk 50 minit Aku punya video Aku ada mention Yang uh, Kita akan menggunakan Set limit order lah Kita nampak ada Fair value gap Kita letak set limit order Okay Dan kita akan Execute Kita punya Trade Menggunakan 5 minit Time frame Dan Basically Ternyata uh, bila kita guna sedimen order ni maksudnya kita tunggu counter to breakout dan dia retest lah kan so basically kita guna entry model break and retest tapi untuk teknik op 5 minute op ni instead of guna break and retest kita sebenarnya akan menggunakan breakout punya style lah Okay, dan kita akan menggunakan 1 minute time frame instead of 5 minute lah so 5 minute one uh, five minute kita nak lukis op kita one minute untuk kita execute dan kita akan menggunakan market order instead of sell limit order lah so ini adalah perbezaan antara uh, strategi five minute op dan fifty minute op adakah bila kita menggunakan five minute op kita tak boleh menggunakan entry model break and retest boleh tak ada masalah tapi untuk video kali ni aku just nak ajar korang macam mana kita nak guna five minute op tapi guna entry model breakout Okay, so uh, apparently aku guna kedua-duanya, tetapi uh, uh, aku akan decide aku since last week lah, since last week aku uh, okay sebenarnya memang selepas aku buat keluar video 50 minute op ni memang aku punya aku punya tekad adalah untuk stick dengan this one lah, right? tapi selepas aku aku just actually aku just ternampak satu lagi video dekat YouTube okey berkenaan dengan 5 minute op ni which is which is dia, dia uh, yang YouTuber ni nama dia Casper SMC dia, dia explain pasal 5 minute op dan itu video tu aku uh, baru tengok dan aku dapati oh uh, style ni sebenarnya sebelum ni aku ada pakai cumanya aku tak ada includekan fair value gap lah. aku just uh, beli dekat bila mana dia retest op tu lah kan Uh, so bila aku tengok dan aku back testing style Casper uh, ni yang ajar ni aku dapati dekat SAPO oh, actually is quite nice lah is quite nice dan aku rasa dia lebih kena dengan aku punya identity so just nak <coughs> disclaimer lah aku datang daripada background breakout trader lah so bila sebenarnya bila aku trade break and test ni aku masih lagi ada tak tetap lah pendirian aku aku masih tukar-tukar jugalah sejak nak break test, sejak breakout dan After aku buat tengok video Casper tu Dan aku juga buat uh, Apa? Aku buat backtesting Aku rasa teknik ni 5 minute op ni lagi kena dengan akulah Lebih simple dan Aku tak ambil masa, banyak masa sangat dekat market Okay, aku just execute Pagi tu dan aku exit pagi tu juga So, it, it will save me a lot of time lah Okay, sebab Aku ada kerja hakiki juga kan So aku tak nak kacau trade aku dengan kerja hakiki aku juga So aku rasa 5 minute op ni lebih sesuai daripada aku Instead of 50 minute op ni Okay so alright Dah memabel banyak Berapa minit aku memabel So dekat belah kiri ni korang nampak This is dia punya idea lah So kita lukis 5 minute high 5 minute o 5 minute o 5 minute low Dan bila-bila dia break out Kita tukar 1 minute chart Okay bila kita nampak fair value gap terbentuk dekat one minute, dekat one minute candle Kita terus beli, buy market and then kita letak stop loss kat bawah ni Dan kita target 2 R punya multiple Okay, 2 R punya multiple So dekat sini kalau kalau korang nampak uh, aku tulis 5 minute breakout uh, Breakout structure ni adalah optional lah Dia tak semestinya kena ada tapi kalau order dia menambahkan keyakinan kita untuk ambil that trade dan kita boleh put size on it lah. Okay kalau selalu ni kita trade satu lot kita boleh entry dua ataupun tiga lot sebab ada break structure ni dan dan yang ni yang uh, wajib lah, which is 1 minute fair value gap. So this is the idea lah. Sama je macam yang korang tengok sebelum ni kat 15 minute op. Okay. So uh, this is the idea. Okay. Dan now aku akan tunjukkan ke korang macam mana kita nak uh, kita buat sedikit back test lah. Okay, sedikit back test. Maybe kita ambil uh, bulan ni sajalah. Kita takkan ambil kita akan ambil bulan ni saja. Kita tekan butang replay, start new. Dan kita ambil Monday. Which is 3 November bulan ni lah. So now kita tukar kepada 5 minit punya time frame. Okey. Bila market open je, kita dah 5 minit kan? So kita mark 5 minit high, ni 5 minit high dan ni 5 minit low. Dan kita just dan kita tukar kita punya time frame kepada 1 minit dan kita just tunggu. Okey tunggu ada ada break up ke tak okay. so kat sini kita just tunggu dua so nampak kat sini dia break up 5 uh, minit low with fair value gap so ni je kita ke, kena perlu cari setiap hari kita mark 5 minit high 5 minit low and then bila mana candle 1 minit break above atau break below 5 minit high ataupun 5 minit low kita nak tengok ada fair value gap bila ada fair value gap macam ni kita terus beli dan stop loss kita letak dekat candle pertama fair value gap so kat sini lah Okay, 11 tick so kita punya TP 2R which is kalau 11 kita punya risiko TP kita 22 lah sebab 11 darat 2 22 kan so itu saja kita punya idea dan kita just let uh, the play uh, the trade play out dan macam tu je lah kita terus buat profit Dan kat sini kalau, kalau korang boleh perasan Kita entry kat candle ni kan So kita dia kena kat sini Kita hanya ambil masa, ambil masa 30 minit saja trade This is the thing yang aku nak lah Aku tak nak trade aku drag sampai petang okay, sebab petang aku nak fokus dekat aku punya kerja hakiki Alright so next Kita pergi ke next day So kita akan cuba buat uh, sampai Sampai habis bulan November lah ok <coughs> so next day kita tengok dah buka alah yang ni aku rasa dah terlepas sikit ok ni dah terlepas sedikit lah guys aku dah terlaju sikit so aku takkan buat replay tapi dekat sini ok kalau kalau kita perasan ni dia break up kan kat sini ada fair value gap dan dekat sini kita boleh entry short position kat sini dan kita punya stop loss kat sini so tujuh risk kita dan kita target untuk dapatkan 14 plastik <coughs> tapi trade ni tak jadilah trade ni kita akan rugilah sebab apa <coughs> uh, sebab dia dia reverse balik Okay dia reverse balik so trade ni kita rugilah Okay kita rugi so aku tak nak buat replay balik sebab dia akan buang masa kita Okay sebab sekarang ni trading view kalau kita apa kalau kita Kan balik ke belakang dia tak dia, dia, dah kita punya data akan hilang eh. So tak apa yang ni kita kita is a loss lah is a loss. Just korang aware dengan benda tu lah Okay <coughs> Okay uh, Sebab apa aku buat back testing ni Sebab aku nak, nak tunjuk kat korang betapa simplenya uh, teknik, teknik ni dan Walaupun teknik ni simple Tapi Dia boleh profit lah So that is the thing yang aku nak Sampaikan dekat video ni lah Okey, tengok kita tengok, tengok, tengok ada breakout tak? Okey, sini ada breakout, nampak sini ada dia dah breakout ke 5 minute low ni ni ada gap. Kita tekan sell kat sini, stop loss kita letak dekat atas ni lah So 10 risk 10 darat 2 20 So now Kita just Play Jadi tak jadi So ini dia reverse balik So bila reverse balik It's okay Kita biarkan Dan kita pergi pula next day So kat sini one thing yang aku nak mention Make sure kita trade nah Kita trade dengan ada satu lagi rules which is Jangan over trade lah Kalau aku personally aku hanya max trade sehari tu dalam 2 ke 3 trade sajalah ha, Kalau satu hari satu trade pun ok lah satu, satu, satu hari satu trade pun lagi better lah okay, satu, trade, satu hari satu trade lagi better lah okay, now kita tengok pula next day Okay, buka 1 minute chart dan kita tengok ada breakout tak Kat sini Tesla aku tak ada breakout <coughs> okay. Dan seboleh-bolehnya uh, Teknik ni korang hanya guna pada waktu pagi je lah sesi pagi uh, Kalau sesi petang Aku tak pernah buat backtest sesi petang So tu korang kena buat backtest ni nah. So ni tak ada setup hari ni So kita move to the next day So untuk sesi petang Aku tak ada apa-apa komen. Angkau orang boleh back test ni tengok sesi petang ada ada tak jadi ke tak tapi kalau kita tengok konsep opening range breakout ni nama pun opening range breakout dan sepatutnya teknik ni kita guna waktu pagi saja. Sesi pagi sajalah sebab nama pun opening range breakout kan dia bukan evening range breakout. Kalau afternoon or afternoon range breakout, Okay So the next day okay so nampak kat sini ya ni ni aku tunjuk orang this is the day yang di mana dia breakout dan dia break out sekali dengan break of structure lah kat sini kat sini kita nampak ada structure kat sini pun kita nampak ada double bottom eh double bottom double top dan kat sini kita nampak dia ada so, kat sini dia punya net line ha, kalau dia breakout sini beserta tambah lagi dengan 5 minit breakout dengan fair value gap itu lagi cantik lah memang kat sini kita boleh put size lah Okay, korang boleh study idea ni sebab korang akan nampak sebenarnya idea ni is very very valid. So kat sini kita nampak ada fair value gap dan kita terus entry sell kat sini. Stop loss kita kat atas ni 10 tick so TP kita 20 tick lah. Okay, tengok kena tak kena. So dah, macam tu saja kita dah, dah profit. Again aku nak tunjuk kepada korang 20 tick lah kat situ kita entry kat sini kan. Ya kat sini kita entry dekat area sini 20 tick tadi kena kat sini ha, Dalam 30 minit kita dapat buat uh, 10 tick 10 tick dalam 200 sengah So siapa nak kasi 30 minit 200 sengah Okay so uh, It's very simple Tak ambil, ambil masa yang lama lah. Okay. okay Next next day kita tengok macam mana Ada tak kita Rezeki kita untuk nak buat ni Okey, sini ada breakout sepatutnya kita dah ambil kat sini. So tapi kita dah telat ter, ter sepatutnya kita enter kat candle ni eh. Kat candle ni eh, tapi tak apalah, sama juga. So stop loss kita kat bawah ni. Okey, 10 tick. So TP kita 20 tick. Tengok ni ni jadi tak jadi. Okey. Boom, macam tu saja kita dah profit. So next day pula. So korang boleh nampaklah keber keberkesanan teknik ni. Uh, uh, untuk untuk dekat FCPO lah, dan korang boleh buat backtesting dekat bulan-bulan lain lah. Yang video ke aku kali ni aku hanya buat backtesting bulan tahun ni bulan November lah. Eh. Okay, next day kita just pergi dekat ni buka one minute chart. Okay, kat sini kita tengok ada tak dia buat breakout ke apa Okay sini macam ada breakout So, so yang ni pun kita akan ambil eh Yang ni kita akan ambil So kita ni nampak ada fair value gap eh So kita tekan buy Stop loss kita kat sini ha. So dekat sini aku personally Kalau aku nampak ada rebound kuat macam ni Maybe aku letak stop loss aku kat bawah ni lah Okay sebab apa kalau dekat sini nampak macam In terms of Uh, technical aku rasa better tak kat sini lah sebab kat sini dia ada rebound kuat dan buyer masuk kat sini banyak so kat sini aku letak kat sini tp kita tak 20 tick tengok kena tak kena kita tekan play <coughs> okay. tengok kena tak kena ok macam tu saja kita kita dapat profit very simple tak ada tak ada indikator tak ada apa-apa sangat-sangat simple even budak 10 tahun pun boleh tiru apa yang kita buat walaupun dia tak pandai trade tak pernah trade pun kalau kita ajar dia dia macam hafal pattern kan so it's very very simple dan of course kalau korang includekan uh, market structure itu akan lagi menambahkan advantage korang lah tapi kalau korang malas nak fikir pasal market structure kan. Tak payah fikir. Trade macam ni pun. insya Allah boleh profit lah. Okay, Nak kita tengok next day. Ni 12.11. Okay, Kat situ ada breakout. Nampak? Actually kat sini kita sepatutnya entry lagi awal lah. Sebab dekat sini kan. Nampak tak? Ada fair value gap kan. Sepatutnya kita entry kat candle ni. Tapi tak apalah sebab aku pun dah ter, terlambat, tertekan laju so kita ambil yang kat sini yang ni pun kira valid juga stop loss kita kat sini 17 lah, yang ni maybe aku pun takkan ambil lah sebab apa? Uh, sebab risiko dia 17 tick, terlampau tinggi aku lebih prefer bawah 15 tick lah uh, tapi kalau kita entry ok, Let's say lah kalau kita entry kat sini tadi kan kat sini, kat sini pun stop loss kita 15 stik uh, 15 tick still okay lah tapi tak apa, for the sake of this video aku just ambil je So 17 darab 2 apa? 30 30 30 34. 34. 34. Okey, 34. Aku rasa tak jadi ah 34 ni. Ke okay, jadi? Okey, kita biarkan jalan. Biar je trade ni. Kalau dia tak hit kita punya stop loss dan dia juga tak hit kita punya TP so kita biarkan dia jalan Uh, kalau korang nak nak naik ke stop loss ke sini pun boleh juga. Let's say korang nak stop loss ke sini pun boleh juga. Itu tu pulang pada korang. Tapi untuk video ni aku just nak make sure kita just follow je kita punya trading plan. So ni kita rugi lah. Okay. 17 stick. But it's okay. Kita move to the next day. Kita buang. Okey, ni dia breakout kuat ni. Kita tengok kita buka 1 minute chart. So dapat kat sini dia breakout. Ada fair value gap kita enter terus stop loss kita kat sini 13 26 ah. Tengok kena tak 26 tick. Ataupun ni kita rugi. Okey, ni kita rugi. It's okay. Kita just uh, kita just move to the next day <coughs> so bila kita macam tadi yang rugi 17 tick yang 17 tick ha, sebenarnya it's not worth lah untuk ambil that kind of risk sebab apa? sebab kita punya average trade kita kata perasan kita ambil trade tadi kan paling tinggi kita untung 20 tick tak silap aku kan so macam kau trade 20 tick Tapi rugi 17 tick So very very Tak bagus lah So Bagi aku memang aku cakap tadi Memang aku tak ambil So ni ada Setup ni Kita akan ambil Stop loss kita kat sini 10 tick TP 20 tick So kat sini Tengok jadi tak jadi So yang ni pun tak jadi So tapi still kita dalam, dalam, Masih dalam keadaan profit eh So kita just chill Kita just chill Dan kita execute Dan eventually dia jatuh balik ah, Okay dia jatuh Dia jatuh juga Cuma ni tak ada risk kita It's okay Kita masih lagi dalam keadaan profit Kalau tadi kita tak ambil trade yang 17 tick tu Okay Kita sebenarnya Lagi profit lagi banyak lah right? Tapi again Macam aku cakap Depend on korang punya risk appetite lah Kalau aku Kalau based on data aku Memang risiko 17 hati tu sepatutnya kita elakkan lah untuk ambil Okay Kita tunggu Tengok apa yang dikasih Okay nampak kat sini Okay kat sini sebenarnya Personally bagi aku Boleh ambil Boleh dah ambil lah Boleh ambil lah Okay sebab apa kat sini Kat sini kan ada fair value gap Lepas tu Lepas tu Lepas fair value gap Dia ada satu candle yang berdekat atas ni kan Okay tapi apa kita tunggu next candle dulu. Ha, ni macam dah terlambat dah sikit tapi tak apalah. Kalau aku lah kalau aku sebab sini dah ada value gap. Sini walaupun dia tak candle ni dia kira dah jadi macam order block lah sebenarnya. Kalau aku aku akan ambil kat NT kat sini lah. tapi tak apa kita just follow kita punya rules. Yang ni dia macam variasi lah so kita tak stop kat sini. Okey 14 tick still okey eh. 14 tick bawah 15 tick still okey. So 14, 14 14 dalam 30 tick macam tu. Tapi 28 lah eh 14 14 Jadi tak edit cerita ni. Ataupun dia hit kita punya stop loss kita tak tahu. Okey, alhamdulillah. Jadi so kita akan go to the next day. Papa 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 So guys, uh, bila kita buat backtesting ni sebenarnya kita just nak tengok adakah teori yang teori strategi kita ni berfungsi ke tak tu je lah. Dan eventually kita kena follow lah kita punya apa yang kita dah plan tu kan. So tengok ada tak breakout lagi. Ok kat sini ada fair value gap Nampak tak? Walaupun kecil tapi dia still fair value gap Dia dah break up 5 minit so, Kita buy kat sini Stop loss kita ha, Kalau kat sini nampak macam tak berapa nak Cantik jugalah sebab apa? Sebab dia punya Dia punya apa? Dia punya technical tu kan Kalau aku personally kalau kat sini Kat sini aku nampak ada fair value gap lagi kan So aku mungkin akan entry Aku stop loss aku kat sini lah ha, tujuh tick macam tu So TP kita dah 14 So let's see how Macam mana Kita edit So, yang yeah, ni tak silap aku, trade ni dia akan bawa ke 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 ke, ke, ke atas lah. masa aku bukan bawa ke atas masuk aku bawa ke <laughs> bawa ke sesi petang so ni eh dia macam blur-blur sikit so, so, jadi trade ni alhamdulillah so move to the next day oh yang ni dia terus ber sampai tinggi lah okey yang ni <coughs> masa ni bulan apa ni November eh and uh, November pula memang November hari Selasa okey next trade next day Okey kat sini ini aku just buang low 1 minit adakah ada breakout Nah ni bukan ni, ni bukan walaupun ada February gap tetapi tak ada candle yang break below 5 uh, minit low so kita tak ambil trade ni Okay, dekat sini nampak ah. Ha? Dekat sini ni dah ada fair value gap. Okay De tapi candle ni dia tak breakout so, tetapi the next candle kat sini walaupun kat sini nampak macam ada fair value gap tapi fair value gap dia kecil lah. Ha? Tapi dekat aku nak tunjuk kat sini adalah idea dia adalah kat ni dah fair value gap tapi ada juga candle selepas tu kat sini pun kita sebenarnya boleh cuba untuk entry lah. Ha, aku akan entry kat sini stop loss aku dekat sini lah. 11 tick TP 22. Let's see tengok jadi tak jadi Okay mestilah jadi kan Sebab apa? Sebab Trade ni aku ambil hari tu <laughs> So dia dah ada dalam minda aku guys Ada dalam minda aku So lepas ni kalau Korang boleh cuba trade Okey, jangan trade live account dulu, trade trade guna paper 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 trade dulu. Kalau serasi dengan korang punya identiti, korang cubalah. Okey, sebab bagi aku bila aku bertemu dengan teknik op ni, dia memang memudahkan kerja aku lah. Aku dah tak perlu nak fikir sangat lah. In fact, uh, aku sekarang just tengok market structure je sebab aku nak menambahkan keyakinan aku. So, sini pun ada satu trade nampak sini ada fair value gap so kita buy kat sini stop loss kat sini cantik lah sebab apa dekat sini ada apa dia atap, ah, tapi kalau aku pun sini aku tak kat sini lah sebab so, kat sini ada satu candle shooting star kan 11 tp dalam 22 tick Okay biarkan je dia. dia ok ni tak jadi lah ni tak jadi so tak jadi nak bawa jana kan nak buat asyana tak jadi Buat asyana So kita let go je lah So kita pergi next day So next day Okay satu minit nampak nampak ada fair value gap kat sini fair so, value tu kita terus buy stop loss kat sini kalau personally bagi aku kat sini lagi cantik lah tak stop loss kan tapi sebabkan ni 14 tick uh, mungkin ok lah 14 tick still ok lah ok sebab dekat sini ok juga ok juga tapi kalau aku personally mungkin kita kat sini lah Okay, bagi dia, dia ruang sikit Okay, as long as dia bawah 20 tick, bawah 15 tick, aku okay So, 14 14, 28 So, tengok kena tak 28 tick So, aku rasa memang kena Sebab apa? Sebab aku ambil trade ni hari tu <laughs> uh, Okay Okay So, now next uh, kita pergi ke 24, 24. Eh, habislah kan? Hari ni 23. <laughs> 24 hari Senin. So, so, settle lah guys. Settle lah. So, kita akan tengok dia punya result. Berapa untung kita buat. Boom! Inilah total profit yang kita dapat. Kalau kita menggunakan teknik ini. Untuk bulan 11. Okay. So, guys. Uh, just nak bagi tahu korang this one is a very simple teknik yang korang boleh pakai untuk CPO dan aku urge untuk korang untuk cuba serius aku cakap dia akan ubah korang punya cara trade cara berfikir sangat-sangat simple guys so aku rasa dah lama sangat video ni aku tak nak cakap panjang Okay so adakah teknik 15 minute op ni uh, tak boleh pakai boleh juga dia ikut korang punya personality lah Okay, sebelum aku bertemu dengan sistem ni Okay actually macam aku cakap dulu aku, bila mana aku guna 5 minute op kan aku sungguh, tunggu di test tau so kat sini bus IB bus aku tunggu di test so maksudnya kat sini aku break out aku break out dia, dia break out sorry dia dia buat dia break out aku tunggu dari test dan uh, baru aku entry, aku tunggu kat sini Tapi masa aku buat dulu Aku tak ada fair value gap Aku tak tambah fair value gap So sekarang bila aku tambah fair value gap Dia menjadikan trade aku lagi ber -ber berkesan lah. Dia tambah increase my rate aku Okay So sekarang ni uh, Kenapa aku lebih prefer 5 minute orb now Aku back to balik uh, Berpindah balik ke 5 minute orb Sebab 50 minute orb ni Bila kita execute 5 minute time frame Risiko dia besar sangat Aku macam tak berminat lah So sekali trade Risk 20, 20 tick Kadang-kadang ha, kadang -kadang, uh, 20 tick 20, Dia lebih pada 15 tick ha, Aku tak suka Aku tak suka sebab uh, Kalau aku main 2 lot 20 tick tu dah rugi 2000 So dia tak kena dengan risk appetite aku So bila aku bertukar kepada 1 minute time frame kan Kalau file guna 5 minute up Aku guna 1 minute time frame Dia membuatkan aku lebih mudah Mengawal emosi aku ketika aku rugi Sebab apa risiko kurang daripada 15 dari plastik dan even kalau lebih pada 20 lebih daripada 15 dari plastik aku takkan ambil lah. So that is the thing ah. That's why now aku lebih uh, lebih suka ambil this kind of setup ah. So yes, that's it guys. Aku itu saja. Aku punya hmm, video kali ni. So hopefully korang dapat manfaat. Thank you so much for watching. Assalamualaikum.